Sebanyak 31 projek pembangunan fasiliti kesihatan diluluskan di Kelantan membabitkan kos keseluruhan sebanyak RM623 juta ringgit menerusi Rolling Plan Pertama Rancangan Malaysia ke-12, RMK-12. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata projek berkenaan terdiri daripada 24 projek sambungan dari RMK-11 dengan kos sebanyak RM582 juta ringgit selain 7 projek baharu dengan kos RM40.1 juta ringgit. Menurutnya, antara projek baharu yang diluluskan adalah projek naik taraf asas bekalan air alternatif di 9 klinik kesihatan luar bandar. Beliau kata demikian ketika berucap pada majlis perasmian klinik kesihatan jenis 3 Penambang. Khairi berkata menerusi belanjawan 2022 yang dibentangkan di Dewan Rakyat, secara keseluruhan peruntukan disediakan kepada KKM untuk tahun 2022 berjumlah RM32.41 bilion berbanding RM31.94 bilion pada tahun 2021.